Okey, baik. Uh, kita masih lagi ramai yang tertanya-tanya tentang cikgu, ah uh, tak ada ke latihan uh, untuk dibuat oleh kami. Kami nak juga latihan geografi, sejarah, je ada. Uh, latihan geografi macam mana? Okey, yes, sebenarnya cikgu dah ada buku dia. Okey, latihan-latihan geografi yang akan Kanada ni di sini. Okey, cikgu akan pas kepada kamu melalui Google apa? Google Classroom dan juga cikgu akan letakkan dekat Google uh, dekat WhatsApp supaya kamu boleh print out dan juga kamu boleh buat boleh buat latihan. Okey, so don't worry insyaallah cikgu akan cikgu akan lepaskan dia okey untuk dalam bentuk Google Classroom dan juga dalam bentuk yes, sejarah pun ada. Ya, yeah, ada. Sejarah pun ada. Ah, okey sejarah pun ada ya. Yeah? Okey. Baik, um, pada baru-baru ini, okey, kita telah mempelajari okey berkaitan dengan bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Ah. cikgu ada peperiksaan apa minggu depan? Okey, sebenarnya harus diingat sebenarnya untuk kelas ini kita tak ada, tak ada peperiksaan, cuma kita ada, kita ada latihan-latihan saja. Tetapi ada sekolah-sekolah kamu, okey, di PDPR ada yang membuat membuat a uh, peperiksaan. Ah, sebab itu cikgu kena berikan latihan supaya kamu bersedia untuk menghadapi peperiksaan itu. Ah, okey. Ha, dalam kelas kita belum ada peperiksaan insyaallah nanti bulan 9 insyaallah ada ada peperiksaan dalam kelas kita insyaallah ha okey insyaallah baik kita masih lagi dalam a uh, okay, uh, dalam bab 10 iaitu bentuk muka bumi dan saliran di Asia Tenggara okey okey santosh uh, peperiksaan latihan berfokus okey baik bentuk muka bumi dan saliran di Asia Tenggara apa yang telah kita pelajari pada baru-baru ini Okey iaitu tentang negara-negara di Asia Tenggara. Ada lebih kurang 11 buah negara. Okey 11 eh. 11 buah negara iaitu di antaranya Malaysia, Myanmar, Kemboja, Vietnam, Laos dan juga Thailand. Okey, begitu juga kita ada Brunei Darussalam, kemudian Singapura, Timor Leste, Indonesia dan juga Filipina. So total ada 11. Dan juga negara-negara di Asia Tenggara ini terbagi kepada dua. Iaitu ada negara yang berada di Tanah Besar Asia Tenggara. Tanah Besar. Eh, dan satu lagi iaitu di Kepulauan Asia Tenggara. Ha, jadi ada dua uh, jenis uh, negara di Asia Tenggara ini. Dan kita juga telah lihat bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Iaitu kita telah lihat pinggir laut. Kita dah lihat tanah pamah kemudian juga kita telah lihat tanah tinggi iaitu terdiri daripada gunung lipat muda dan gunung lipat tua Aa, dan juga kita telah melihat gunung berapi. Ah okey gunung berapi. Tapi sebenarnya cikgu uh, tak bawa kamu betul-betul ke tempat gunung berapi kan. Ah gunung berapi kita tak sempat nak pergi nak pergi tengok gunung berapi. Ah okey So inilah dia gunung lipat muda iaitu dan gunung lipat tua. Apa perbezaan dia? Gunung lipat muda ialah gunung yang terbentuk akibat proses mampatan kerak bumi sejak 35 juta tahun. Ah, 35 juta tahun. Itu yang dipanggil sebagai sebagai um, apa? Sebagai gunung lipat muda. Kalau muda maknanya dia berusia lebih kurang 35 juta tahun. Tapi kalau gunung lipat tua, dia lebih lama lagi. Iaitu okay, sejak 200 juta tahun. Ha, itu beza dia. Gunung lipat muda, gunung lipat tua. ya. Yeah. Gunung lipat muda, 35 juta tahun. Dan gunung lipat tua, lebih daripada 200 juta tahun. Itu perbezaan dia. Dan kalau kita lihat di sini, okay, kita nak lihat hari ini tentang sungai dan tasik utama di Asia Tenggara. Terdapat banyak sungai dan tasik di Asia Tenggara dan antara sungai-sungai dan tasik yang terkenal seperti Sungai Mekong. Okey, ingat nama ini iaitu berkaitan dengan dengan Sungai Mekong iaitu sungai yang terpanjang di Asia Tenggara iaitu mencecah 4880 km. Sungai itu memang panjang dan sungai ini berpunca daripada dataran Tibet di utara tu dataran Tibet ni di kawasan kawasan China di atas tu mengalir melalui Yunnan China kemudian terus ke Myanmar, Thailand, kemudian Laos, Kemboja dan berakhir di berakhir di Vietnam. Dan daripada situ lebih 90 juta penduduk bergantung hidup pada sungai Mekong terutama sekali pada pesawah padi dan kawasan lembah sungai subur sesuai untuk kegiatan pertanian macam cikgu selalu cakap lembah sungai ini maksudnya apa? kiri dan kanan sungai uh, bukan kawasan hulu Okey, untuk Tengku Imran eh, kawasan hulu biasanya lebih bersih kawasan hilir yang biasanya lebih kotor hulu di atas bukit eh hilir di kawasan kawasan sungai nak masuk ke laut ah ha, itu hilir hulu di atas bukit sana biasanya jadi, kalau hulu kalau... tu tolak air ke hilir ya yeah, hulu tolak air ke hilir ya yeah, jadi hiliran dia kotor betul dan lebih 140000 km persegi padi sawah ditanam di lembangan-lembangan sungai sungai Mekong ah si orang rantai okey baik Ah jadi okey sebenarnya okey kalau kita ikutkan tidak sah kalau kita belajar geografi ni tak pergi kita tengok sungai tu ah rugi belajar geografi tapi tak tengok sungai tu sendiri ah jadi kita wajib tengok sungai tu dulu macam mana keadaan dia ah ini jarang-jarang berlaku kalau kamu pergi ke sekolah kalau kelas fizikal tak dapat je. tak dapat nak pergi tengok sungai-sungai ni tapi kalau kelas online kita dapat tengok oh sungai tu macam mana rupa dia kat mana sungai tu ah itu kelebihan-kelebihan kita ya ah jadi ya yeah, tengok kat Google Map ya yeah, kita tengok kat Google Earth lah ah kita tak tengok kat Google kat Google Earth okey jom cikgu bawa kamu pergi ke pergi ke uh, sungai Mekong okey so kita sekarang okey berada di atas uh, di atas uh, apa di atas Malaysia dan kalau kita pergi ke Sungai Mekong, okey di atas ini, okey, ah kalau kamu nampak lihat okey Sungai Mekong, ah dia akan melalui kawasan-kawasan ini dan kalau kita cari memang tak jumpa kat mana Sungai Mekong ni. Ah jom kita tengok Mekong. Ah Mekong. Ah iaitu Mekong River. Ah di manakah Mekong River? Ah itulah dia. Okey, di situ. Tapi Mekong River ni besar sebenarnya. Panjang eh. Ah daripada dataran naik atas daripada Laos. Ah Laos naik sampai ke dataran daripada dataran Tibet. Ah, bersih ke? Ah, bersih. Ah, jom kita zoom in kita tengok Mekong River. Ah, okey. Baik. Ah ini adalah Sungai Mekong. Sungai Mekong ini menjadi sempadan ah sempadan antara dua negara ini iaitu di antara di antara Thailand dan juga ke uh, dengan juga Vietnam uh, serta Laos ah okay. so kalau kita lihat ini ini sungai Mekong okey uh, dan kita lihat di kiri kanan sungai Mekong ni uh, ini di bawah di kawasan tengah lembah America. ah okey baik ini lembah Sungai Mekong di kiri dan kanan Sungai Mekong ya. Ha menang. Ya Adib. Ha, kenapa Adib? Sedap suara kau nyanyi. Ah, ha, sedap suara kau nyanyi Dik. Ah, ha, ha. tapi kalau tak nyanyi lagi rasanya lagi sedap kot. Okey baik seterusnya. <laughs> Okey. Okey ini Sungai Mekong lagi ya. Ah, ha, semakin dia ke bawah maknanya dia semakin ke hilir. Ah, ha, dan ini adalah nampak tak di sini. Okey. Ah, uh, okay, nampak tak di sini? Kamu nampak tak? Ini Mekong River, tapi tengah-tengah tu nampak tak macam ada tanah terpecah-pecah. Kemudian ada ah, uh, tanah yang lalu di kiri dan kanan dan tengah-tengah tu ada ada dia punya macam tanah macam pulau tu kan? Itu bukan pulau sebenarnya. Inilah dipanggil delta. Ah, delta. Ah, iaitu apabila sungai daripada atas bukit dia bawa lumpur-lumpur lumpur-lumpur ah, yang kotor itu dan ianya mendap di sini. Ah, jadi dia akan berkumpul membentuk kawasan macam pulau. Jap, mana sungainya? Ah ini nampak ni tulis ni. Mekong River. Ah ini di kanan di kiri Mekong River ni lah. Ah dan di tengah-tengah tu -tengah kelompok tanah tu itu dipanggil delta. Ah dan di kiri dan kanan itu terdapat banyak kawasan-kawasan pertanian dan air sungai Mekong akan terus ke bawah okey terus ke bawah dan dia akan okey tamat di mana ah okey dia akan tamat di ah, tamat di bawah ini iaitu masuk ke laut di bawah Vietnam ah okey ada tasik ladang pun ada okey tapi ini bukan tasik ladang ah, ada yang juga tasik ladang okey ah nampak tak sungai dia berliku-liku okey dan terus sampai ke mana ni Ah ha, kalau kita lihat dia akan ah ha, menyambung-nyambung sampailah keluar ke mana? Keluar ke laut. Nampak tak ni? Ah ha, inilah keluar ke keluar ke laut. So di sini dipanggil Kuala Sungai, hilir sungai. Ah ha, sungai ini okey sungai dari sungai Mekong ini dia keluar kat sini. Jadi inilah yang dikatakan sebagai sungai Mekong panjang gila eh panjang gila 4480 km memang panjang ah memang panjang a um, ya sebenarnya kalau kawasan delta bak kata Ain Zulaika ada ke manusia yang tinggal di kawasan delta tu cikgu ada memang ada even binatang pun ada di kawasan-kawasan delta itu sebagai contoh kalau kita lihat di sini ya ah, nampak tak kawasan delta tu sungai tu melengkung-lengkung tu kan Ah, nampak tak tu? Ah, sungai tu melengkung-lengkung. Kamu lihat ini, ini delta. Di mana delta ialah tanah yang terkumpul di tengah-tengah sungai. Ah, kenapa tanah tu boleh kumpul kat situ? Sebab sungai telah bawa lumpur, tanah semua berkumpul kat situ. Ah, dan nampak tak? Ah, ini sungai Mekong, ini pun kiri kanan sungai Mekong. Dia telah ah, telah mengumpulkan ah, okay, segala lumpur-lumpur di tengah menjadi seolah-olah pulau. Dan di sini ada tak orang tinggal? Ada. Memang besar. Memang besar. Ah, bukan besar juga. Memang besar. Ah, bukan besar juga. Memang besar. So kalau kita lihat, mungkin kita boleh turun sekejap untuk kita lihat di sungai ini sebenarnya, Sungai Mekong. So kita tengok Sungai Mekong ya. Ah, okey. Nampak. Ah, nampak airnya. Ya Allah. Airnya memang ber, berlumpur. Ah, nampak tak? Airnya memang berlumpur. Ha, itu delta, ha, itu delta, ha, itu delta kawasan-kawasan lumpur. Yang mana di sinilah. Okay, kalau kita lihat, ha, ini negara mana cikgu? Ini di kawasan, okay, Vietnam. Ini di kawasan Vietnam. Ha, ya Allah, besarnya sungai dia. Ha, sungai dia memang besar giler. Ha, kalau kita lihat, mungkin kita boleh ke depan lagi untuk kita lihat ke mana ia boleh pergi. Okay, so ini sungai eh. Ah sungai yang berlumpur. Ya yeah, betul kalau nak keluar kena pergi naik naik bot. Ah ini bot dia lah ni. Ah nampak tak? Ah ini naik bot dah ni. Ah okey inilah bot dia. Ah macam pasir, betul. Ah sungai dia berlumpur nampak tak? Ah sungai dia berlumpur. Ah macam pasir pun ya. Ha, okay. So ini dulu kawasan sungai tapi sekarang dah menjadi kawasan padang pasir sikit lah. <laughs> Baik. So kalau kita lihat di sini, sungai dia di mana cikgu? Sebenarnya Sebenar di sebelah sini. Ah, nampak tak? Itu di kawasan lumpur. Okay, dan kawasan ini biasanya dia ada air pasang, air surut. Air yang tadi yang kamu tengok tu memang pasir. Tapi bila dia air sungai tu naik, dia akan penuh di kawasan itu dia akan penuh di kawasan itu. Ah, nampak tak? So ini kawasan delta dan delta ini dipenuhi dengan penduduk yang tinggal di sini. Ada ke kawasan orang duduk sini cikgu? Ada. Ah, iaitu kalau kita tengok ada kampung di tengah-tengah ni eh. Ada sekolah lagi. Ada kampung, ada sekolah lagi kalau kamu tengok. Ha. Ah, nampak tak? Ah, ada kawasan kebun lagi. Jadi ini adalah delta sungai sebenarnya ya yeah, ya yeah. okey kopi thank you saya ah okey bismillahirrahmanirrahim hmm sedapnya minum kopi di tengah-tengah hutan eh gambar tengah-tengah hutan okay. <laughs> ya ini kosong yang itu ah nampak ah kosong hutan <laughs> okey baik <Bye. laughs> Alright, seterusnya. So, okay. Ah, uh, okay. <laughs> Baik. Kenapa cikgu tak minum teh? Ya, yeah. okay. minum kopi di te tengah hutan. Ya, yeah, betul. <laughs> uh, dapat, dapat kopi kat hutan. Biasa kat hutan kat sini ada stabak dong. Ada stabak. <laughs> Kau orang ada? Tak ada. <laughs> okay. Baik. So, ini adalah dikatakan sebagai sungai Mekong. Okey, memang besar dan panjang. Okey. Baik. Macam mana arus air sungai tak tolak cikgu? Ah, tak. Arus sungai memang tak tolak cikgu. Biasanya arus sungai menerima cikgu. Dia terima, dia tak tolak. Okey, baik. Okey, okay. baik. So kita lihat di sini. Okey, itu pertama Sungai Mekong. Yang kedua, kita nak tengok kat sini iaitu Sungai Irrawaddy. Sungai Irrawaddy adalah sungai yang kedua di Asia Tenggara iaitu sungai yang terpenting dan terpanjang di Myanmar iaitu sebanyak sepanjang 2293 km dan sungai ini mengalir dari utara hingga ke selatan dan berakhir di Laut Andaman dan sungai ini adalah jalan perhubungan dan juga jalan pengangkutan serta menjadi tumpuan penduduk untuk sumber air dan juga sumber protein dan Delta Irrawaddy sesuai dijadikan kawasan pertanian terutama untuk penanaman penanaman padi. Ah ha, itu Sungai Irrawaddy. Okey, again kita akan pergi sekejap ke Sungai Irrawaddy. Ah ha, okey. So tadi ni di Sungai Mekong kita pergi ke kawasan Sungai Irrawaddy. Waalaikumsalam. Ah ha, waalaikumsalam. Ah ha, okey. So kita pergi kepada Irrawaddy. Uh, Irrawaddy River. Uh, lama dah pergi luar. Uh, ya, yeah, kita tengok. Inilah dia sungai Irrawaddy. Di mana kita lihat sungai Irrawaddy adalah sungai yang terpanjang di di Myanmar. Pun sungai Irrawaddy kalau kita lihat semuanya berasal daripada mana, cikgu? Sungai Irrawaddy sebenarnya berasal daripada atas gunung iaitu di atas gunung di kawasan utara. Nampak tak? naik atas tu kawasan utara. Ah, nampak tak? So ini Sungai Irawadi. Tak tak tak, Irawadi bukan Arab. Ah, Irawadi bukan Arab. Irawadi sebenarnya adalah sungai di Myanmar. Ah, di Myanmar. Dan di atas ini kalau kita lihat ada tasik besar. Ah, ada tasik besar iaitu ini adalah simpanan air. Kawasan simpanan air. Ah, Irawadi ini ya. Ah, kawasan simpanan air untuk Aa, apa sungai Irrawadi Dan kalau kita lihat, okey, kita boleh turun sekejap untuk kita lihat apa yang ada di sini iaitu kawasan dia seperti mana yang ini. Wah. Cantiknya. okey, kawasan takungan air okey untuk sungai Irrawadi okey. So ini adalah kawasan empangan. Okey, kawasan empangan sungai Irrawaddy di Myanmar. So kita sekarang berada di Myanmar ya. Aa, sebutannya Myanmar bukan menyamar. Ah ni memang betul-betul orang Myanmar ni. Ah orang-orang Myanmar ni. Ah kan. Macam nak sebut Sawadika. Posing depan. Ah posing depan. Ah di posisi depan. Ah okey. Ya, bukan Sawadika lah itu Thailand. Ini Myanmar dah. Kan? Ah lain. <laughs> Dan orang-orang sana memang aa, pakai kain lah. Aa, dia tak pakai seluar, dia pakai kain. ini empangan ya. Aa, bahasa Myanmar macam mana? Eh? Ya? Uh, tak tahulah. Cikgu pun tak tahu bahasa Myanmar macam mana. <laughs> okay. Aa, bahasa Myanmar macam mana? Eh? Ya? ini Irrawaddy. Okay. Satu takungan air yang besar di Myanmar. Ah, okay. Nampak tak? Oh, ini memang empangan dia lah. Eh. Ya? Ah, empangan Sungai Irrawaddy Ah, okay. So Irrawaddy ini sama juga macam tadi, iaitu kalau kita lihat ada banyak kalau dia turun daripada empangan tu, okey, perasan tak dia punya sungai dia berterus sampai ke bawah berliku-liku dan menembusi okey Sungai Irrawaddy dan dia terus ke ke bawah dan dia terus berakhir di mana? Berakhir di laut andaman. Dan anda nampak tak tumpukan-tumpukan sungai ni, tumpukan-tumpukan tanah di tengah sungai tu, itulah dia, okey, dipanggil sebagai delta. Delta Irrawaddy. Ah. Bukan Aa. delta varian ke? Bukan, bukan delta varian, itu COVID-19 pandai. Ah, okey, itu. Itu COVID-19. Ini delta Irrawaddy, iaitu satu kawasan untuk yang subur. Okey, subur untuk kawasan pertanian. Ah kawasan pertanian. So ini adalah di Delta Irrawaddy. Ah kawasan yang penuh dengan pernah berlaku tsunami ke kat sungai? Tsunami tak berlaku kat sungai. Tsunami berlaku kat laut. Ingat eh tsunami berlaku kat laut. Dia tak berlaku dekat sungai. Ah itu perbezaan antara sungai dan juga dan juga laut. Dan kalau kita lihat sini mungkin kita boleh turun sekejap untuk kita lihat satu tempat di sungai irrawadi. Ah, sungai Irrawadi nampak di kiri kanan tu banyak kawasan pertanian. Ah. Okey. Hui. Kita pergi ke sungai, tiba-tiba dia bawa. Okey, oh ini kawasan sejarah dia ni. Ah, ini kawasan bersejarah. Apa juga belajar sejarah sekarang? Ah, okey belajar sejarah sekarang eh. Ikut topik ah. sebab selama saya tak masuk kelas sejarah. Ah, itulah. Jangan ah. bergelap Kenapa gelap? Gelap ke? Tu dah mendung tak nampak ke? Uh. Tak bukan bukan gelap, bunyi screen ke. Eh okey je. Okay. Yala nampak tak? Ha. Nampak lek ah. Ah nampak nampak oh, nampak. Pas. Tak apa tak apa. Ya. Ha, jadi ini adalah salah satu kubu yang berada di berada di tepi sungai Irrawaddy. Ah, ha. sungai Irrawaddy iaitu di di Myanmar. Ah, kalau untuk pengetahuan kamu, kita sekarang berada di Myanmar dan Myanmar terkenal sebagai negara pertanian dan kalau kita lihat di sini, sungai ini, sungai Irrawaddy ini sebenarnya dia turun ke bawah dan dia berakhir di mana cikgu? Iaitu dia berakhir di Laut Andaman. Dan di manakah Laut Andaman itu? Kita lihat di sini, okay, dia berakhir di Laut Andaman iaitu di kawasan-kawasan ini. Nampak? Ah, Sungai River Irrawaddy Irrawaddy River ni ah, Dia berakhir di Laut Andaman Inilah dia laut Laut Andaman ah, Dan juga kalau kita lihat okay, Inilah dia kawasan Dipanggil Hilir Sungai Dan Hilir Sungai ni Tak payah cerita lah Memang dia punya air Memang kotor lah ah, Memang kotor ah, okay. Memang kotor Dan kalau kita lihat Sebagai contoh Ada satu tempat Yang kita mungkin boleh turun Kat sini Iaitu Sungai Irrawaddy Harap-harap betul-betul Kat sungailah jangan dekat kubu pula kan. Ah. Okay. Okey. Ha ah, okey betul lah. Kita berada di atas kapal. Ha ah, nampak tak sungai dia, air sungai dia. Ha ah, air sungai dia, Okay. sungai Irrawaddy. Ha ah, okey. So air dia memang a uh, kod kuning kan. Okey dan memang kalau kalau di peringkat hilir, okey hilir sungai memang air sungai akan berwarna kekuning-kuningan ha, kerana lumpur yang banyak. Bukan sebab kotor eh tapi lumpur yang lumpur yang banyak. Ah ha, nampak tak? Ha, sungai Irrawadi. Ah ha, nak masuk ke laut dah ni. Ah ha, nak masuk ke laut. Orang ni agaknya nelayan kot. Ah ha, nelayan dia nak pergi ke ke laut. Jadi itulah dia di di sungai Irrawadi. Ah ha, okey. Baik. So kita telah pergi ke Sungai Irrawaddy dan Sungai Irrawaddy telah pun uh, kita kita pelajari. Okey, kita teruskan pula. Okey, dengan nota kita iaitu kita lihat seterusnya iaitu kita telah lihat Sungai Mekong, Sungai Irrawaddy dan kita nak tengok satu lagi Menam Chao Phraya. Ah, Menam Chao Phraya. So Menam Chao Phraya sebenarnya adalah sungai yang terpenting dan terpanjang di Thailand. Sawadee Aa, iaitu sepanjang 372 km. Tapi tak panjang lah. Kalau kat Malaysia lagi panjang. Eh. Malaysia punya sungai iaitu Sungai Rajang sepanjang 417 km. Lagi panjang lah. Aa, lagi panjang. Dan sungai ini mengalir dari utara Thailand menuju ke Teluk Siam. Dan lembah Chao Phraya ini kaya dengan tanah aluvium yang subur untuk penanaman padi. Penanaman padi dan sungai ini merupakan jalan pengangkutan utama di Thailand. Bandaraya Bangkok terkenal. Okey, terkenal dengan dengan pasar terapung. Ingat eh, kalau pasar terapung, maknanya adalah dia orang buat jual beli di mana? Yaitu di atas sampan ataupun di atas bot. Ah ha, buat jual beli sehingga dia diberi nama gelokkan Venice Timur. Ah ha, dan kalau kita lihat, sungai ini juga penting untuk mengangkut kayu balak dan barangan-barangan bukal -barangan iaitu barangan-barangan yang bersaiz besar-besarlah itu barangan bukal. Dan kalau kita lihat di sini Menam Chao Phraya ialah nama sungai yang terpanjang di Thailand. Menam sebenarnya dalam bahasa uh, Thai bermaksud sungai. Menam tu sungai. Ah uh, okay. Perkataan danau dalam bahasa Indonesia dan Tonle dalam bahasa Kemboja masing-masing membawa maksud iaitu tasik. Ah, okey. Danau ataupun tonle dipanggil sebenarnya maksudnya tasik. Oleh itu tasik Toba dikenali sebagai Danau Toba. Manakala tasik yang terbesar di Kemboja iaitu dikenali sebagai Tonle Sap. Ah, okey, Tonle Sap. Ah, menam tu maksudnya apa? Menam tu maksudnya sungai. Ah, okey. So Tonle Sap. Ah, ini tasik pula. Eh. Baik. Uh, kita nak lihat uh, Tonle Sap di sini. Di mana kalau kita lihat Tonle Sap adalah terletak di bahagian barat Kemboja, merupakan tasik air tawar semula jadi terbesar di Asia Tenggara. Tasik air tawar semula jadi yang terbesar di Asia Tenggara. Ah dan tasik ini membekalkan sumber air untuk keperluan domestik penduduk kemboja. Okey, cikgu dengan lawangan azan tu. Okey, jadi kita berhenti sekejap untuk kita memberi laluan kepada azan asar sekejap eh. Nah, kita beri laluan aja. Okey, baik. Ha ah, kita okey baru saja berhenti sekejap untuk memberi laluan kepada laungan azan Asar ya. Okey, baik. So kita perhatikan kat sini bahawa kita sebenarnya sekarang berada di ha ah, di Tasik Tonle Sap. Iaitu kalau kita perhatikan Tasik Tonle Sap ini, ah memang unik sikit kerana kalau kita lihat Tasik Tonle Sap ini berada betul-betul di kawasan Vietnam dan juga Laos serta Kemboja. Okey dan tasik dia okey boleh katakan sebagai berbentuk yang agak unik sikitlah. Ah ha, bentuk dia nampak tak macam tu. Ah ha, bentuk dia agak unik sikit. Ah ha, macam pelik sikit bentuk dia kan. Ah ha, bentuk dia macam tu itulah tasik tunasab. Dan kita baru saja sehingga tasik tunasab tadi yang mana tasik tunasab tu sangat-sangatlah sangat-sangat besar dan tasik itu okey mengalir keluar ke uh, ke sungai sungai uh, Mekong sebenarnya uh, macam protozoa <laughs> macam protozoa eh. uh, bolehlah bolehlah macam protozoa pun boleh uh, dan tasik itu air dia mengalir melalui tasik uh, melalui sungai Tonle Sap juga uh, ada sungai Tonle Sap kat sini uh, dia mengalir keluar so itu dikatakan sebagai sebagai tasik Tonle Sap iaitu tasik yang okey tasik air tawar semula jadi terbesar di Asia Tenggara. Ah ha, ini tasik air tawar. Betul. Tasik tulusap ini memberikan sumber air kepada penduduk di kiri dan kanan okey kawasan ini. Ah ha, sebab itu daripada dulu daripada zaman zaman kerajaan Alam Melayu dulu kawasan sini telah membentuk kerajaan-kerajaan awal Alam Melayu dulu. Ah ha, kerana kawasan ini memiliki tasik besar untuk mengairi kawasan pertanian. Ah, jadi itu fungsi tasik tonlesap. Ah, fungsi tasik tonlesap. Okey, dan juga kalau kita lihat kita teruskan lagi dengan okey, sistem pengairan untuk tasik ini sebenarnya air air tasik tu sebenarnya berpunca daripada ah uh, okey, apa tasik daripada uh, tasik itulah membentuk terusan yang digunakan untuk penanaman padi secara meluas. Dan di situ juga perikanan air tawar merupakan kegiatan ekonomi terpenting dan dijalankan sepanjang tahun. Pada musim kemarau, tasik ini akan menjadi cetek. Maknanya tak dalam lah. Dan kemudian kegiatan perikanan giat dijalankan. Dan tasik ini juga merupakan kawasan pelancongan dan kapal dapat mudik maknanya dapat melalui okey kawasan tasik itu melalui sungai Mekong untuk membawa pelancong. Ha so tasik ini juga sebagai sumber kawasan pelancongan. Baik. Danau Toba. Ha ah, okey Danau Toba. Kenal ni. Danau Toba maknanya tasik Toba lah. Danau Toba terletak di Sumatera Utara Indonesia Ya, yang terkenal sebagai kawasan pelancongan dan tasik ini juga terbentuk di kawasan pergunungan. Tasik ini sebenarnya merupakan tasik vulkanik, ah, yaitu tasik ah, akibat daripada ah, kalau kita lihat di bawah ini ya ada vulkanik, yaitu proses pembentukan atau fenomena gunung berapi ah, akibat daripada pembentukan gunung berapi menjadi danau toba. Ya. Ah gitu ya. Ah, cikgu tahu bahasa Indonesia. Ya, bisa saja. Ya, bisa saja ngomong bahasa Indonesia, ya. Iya. Ah. Jadi, tasik ini ya merupakan tasik vulkanik yang terbentuk akibat ledakan gunung berapi, ya. ledakan kedebus macam itu, ya. Ledakan gunung berapi kedebus. Macam tu, ah dari tahun 73 ribu tahun dahulu hingga 75 ribu tahun yang lalu, mula lama dulu, ya lama dulu. Dan saiz Danau Toba ini ialah 100 kilometer panjangnya, 100 kilometer eh? ya, dan 30 kilometer lebarnya, ah serta dianggarkan sedalam ya eh? 500 meter ke dalam menjadikannya ini adalah tasik vulkanik paling dalam di dunia. Ya. Cikgu. Ya. Danau tobo ni kalau kita tengok sekali limbah secara laut kan sebenarnya tapi kita. Ya, betul. Sekali kamu duduk di tengah-tengah dia adalah la haula wala illa billah. Macam laut dah. Ah ha, nanti kita pergi tengok ya. Ah ha, betul. Danau Toba ini memang tempat pelancongan Adam. Ya. Dan terdapat ada sebuah pulau yang besar di tengah-tengah tasik ini yaitu Pulau Samosir yang terbentuk akibat pergerakan magma di bawah tasik itu. Dan tasik inilah membekalkan sumber air untuk keperluan domestik dan juga aktiviti pertanian. Uh, macam menarik sajalah kan Danau Toba ini. Tapi di mana ya? Ah, di mana ya? Ah, jadi kalau kita lihat di sini, ah, mari kita berjalan lagi. Kita tengok Danau Toba tu bagaimana ya? Bagaimana Danau Toba itu? Ah, tadi kita pergi ke ke Tasetong Lesap Sekarang kita pergi ke Toba. Ah, iaitu Danau Toba. Ah, ah jom kita pergi Danau Toba. Ah Danau Toba di sini. Ya inilah dia Danau Toba. Nampak tak di situ? Danau Toba dan di tengah-tengahnya ada pulau, pulau Samosir. Ha, ini pulau Samosir. Ah, ha, di kiri kanan tu tasik, tasiknya masya Allah sangat besar. Ah, ha, dan ini menjadi tempat pelancongan. Ya betul, ianya menjadi tempat pelancongan. Gimana ya kita boleh menjadi tempat pelancongan? Boleh berjalan-jalankah di sini, cikgu? Iya, boleh berjalan-jalan di Danau Toba ini ah bisa saja untuk berjalan-jalan di sini. Ah, kepinginan. Segitiga. Ah, kenapa di sini segitiga ya cikgu? Ya, tidak ada kena mengena dengan dia ya, tak ada kena mengena dengan Illuminati atau sebagainya. Tak ada, tak ada. Ah, okey. Dia macam besar. Ah, boleh landing kat Danau Toba ni. Oh, rasa-rasanya enggak ada landasan kereta api, landasan kereta api, landasan kapal terbang. Dia ah. crash landing kat situ. Ah, nampak tak ini? Ah, inilah Tasik Danau Toba. Ah, besarnya Ya Allah. Tapi mana? ke mana? Oh, dalam. Kedalamannya 500 meter, kau? 500 meter. Nampaklah tes? Ah, kan? Kalau tesu 500 Pasal mati. meter tu. Ah, lagi dalam daripada daripada uh, pentas benua. Pentas benua pun baru 120 meter. Ini 500 meter ke dalam. Uh, lagi dalam. Ah, nampak tak? Wah, cantik pemandangannya ya. Cantik pemandangannya ya. Tapi mungkin kamu akan bertanya, "Cikgu, kenapa cikgu cakap sebegini rupa?" Iya, kan kita kan di Indonesia. Ya kita di Indonesia, kita cakap Indonesia. Ah. Cikgu, kalau kita terkandas kat tengah-tengah tasik ni ada risiko mati. Iya, risiko mati itu ada di mana-mana saja. Jangankan kata tenditasi, di jalan raya pun ada risiko kematian. ah, <tuh> ayo kita berjalan, kita melihat ke mana perginya. Ya, gak bisa, gak bisa ya. Ah, kita berjalan-jalan untuk kita melihat di mana kapal ini pergi. Ah, gak bisa bahasa Inggris ya. Ah, gak bisa bahasa Inggris. Ini bukan laut ya. Ini tasik. dipanggil Danau Toba. Ah Danau Toba nampak cantiknya kan cantik. Tetapi harus diingat ini dulu adalah adalah gunung berapi. Ah gunung gunung berapi. Ah ya ini dulu kawasan gunung berapi. Eh enggak caya gunung berapi. Ah Cikgu tafsir dalam sebab banyak air ke tanah di dalam. Tanah di dalam. Tanah di dalam jadi airnya pun telah memenuhi segalanya. Oh, kok, kok dia kok enggak percaya ya? Kok enggak percaya? Bagaimana mau kasih bikin kamu punya percaya ya? Ah, okay. kita lihat di sini ya. Ah, inilah dia Danau Toba. Ah, Lake Toba. Ah, dibawa ke situ. Ya, yeah, nampak tak di situ? Ya, yeah, Danau Toba ya. Wah, banyaknya. Kalau oh, kita lihat di sini, Wah banyak ini ini sebenarnya laluan-laluan laluan-laluan boat ya ah laluan-laluan boat ah bu, disebut bukan boat eh disebut boat laluan boat ah cuba sebut laluannya boat ah tu boleh ah laluannya boat ah nampak wah, tasiknya macam cermin tasiknya macam cermin wah berbayang-bayang gitu nampak muka dia di situ. Nah, nampak muka dia ya kasih tu ya. Oh, berkabus lagi. Maknanya sini danau nya sacu, sejuk. sacu lah danau nya. Berkabus ya. Ah, berkabus gitu. Oh, ah, ush. lain macam kabusnya ini ya. Ah, lain macam kabusnya ini. Wah, si nampak cantik ya. Ah, gimana ya ini tasiknya. yaitu Danau Toba. Uh, jadi siapa mau siapa mau ikut saya ikut Cegu pergi ke Danau Toba? Siapa mau ikut Cegu pergi ke Danau Toba? Ah, uh, ada sesiapa di sini mau ikut Cegu pergi ke Danau Toba ini di Indonesia? Ah, uh, ada. Ya, ada. Cekak ya ada, Ya gak ada cekak enggak ada. Ah, ada. Uh, ada ya. Oh, santos ada. Oh, uh, Putri Dayana pun oh, uh, uh, mau juga ya. Uh, tak apa. Nanti kita pergi naik bus ya. Ah ha, kita pergi naik bas. Ah ha, Rapid KL ke, nanti kita naik bas. Okey. Okey. Baik. Ha, jadi inilah dia Tasik Danau ataupun Danau Toba. Ah ha, COVID, ah ha, COVID lah pula kan. Ha, jadi di mana ni? Iaitu di Utara Sumatera. Ya Sumatera Utara dan sebenarnya kalau kita ukur jauh ke cikgu daripada daripada situ nak pergi ke Malaysia ke kan? Sebenarnya ya tak jauh pun. Ha, kalau kita lihat di sini ya. Uh, sebagai contoh uh, okey okey. Baik, contohnya kita ukur daripada Tasik Daun Toba ni sampai ke PJ. Sampai ke KL lah. Alah 300 km je. Ah ha, 320 km je. Kalau cross je. Ah ha, cross dari KL Okey, boleh terus pergi ke Danau Toba. Okey, tak jauh pun 322 km je. Ah, ya, yeah, enggak jauh ya. Ah, ya yeah, enggak jauh. Tapi kerana ada Selat Melaka jadi tak boleh pergi. Ah, okey, tak jauh pun. Ah, jadi kalau agak-agak cikgu, kalau kira daripada uh, daripada tepi pantai tu, ah, tepi pantai tu pergi ke tepi pantai dekat tu, kat Kelang berapa? Ah, baru 154 km je. Ah, 154 km. Kalau kamu pandai berenang, bolehlah. 154 km. Ada berani nak berenang 154 km. <laughs> okey. Ah, patut ada jambatan ya. Ya, yeah, ada jambatan daripada Port Klang sampai ke ah sampai ke tu. Ya. Yeah. Okey, ah okey tu dulu daratan ke? Kawasan sungai tu dulu daratan ke? kawasan sungai yang mana ni Sasi? Uh, okay. Petas Sunda uh, peta Sundu Petas Sunda tu memang bawah dia. Ah Memang bawah dia. Ah okay. Dan berapa jam dia ambil kalau kita berjalan dari Danau Toba ke Al Jegu? Rasa-rasanya mau dekat dua hari lah. Dua hari kalau jalan kaki ni. Dan kalau ada yang bertanya, Okey, adakah selat Melaka ini dulu kawasan sungai? Ya. Yeah. Okey, kawasan Sungai Bagi bagi pentas Sunda. Kita kan ada belajar pentas Sunda kan? Ah, kita ada belajar. Oh. Ya. Yeah. Apa bandar terdekat dengan Danau Toba? Ah, okey, bandar terdekat dengan Danau Toba. Okey, bandar yang terdekat dengan Danau Toba sebenarnya ialah Medan. Ah, ni Medan. Ah, dia memang paling dekat ialah Medan di sini. So bandar yang memang paling dekat ialah Medan. So kalau ada uh, kalau ada kapal ataupun feri nak pergi ke Medan ini, biasanya orang akan naik daripada Pinang, Pulau Pinang ya. Daripada Pulau Pinang dia akan pergi ke Medan. Ah ha, dia akan pergi ke Medan. Ah ha, so di sinilah. Ah ha, so nak buat jambatan ke? Ah ha, nak buat jambatan ya. Eh? Ha, ah cikgu try buat jambatan. Ah ha, ni jambatan dia. <laughs> Ha, straight aja. Ha, okay. Straight aja. So itulah jambatan dia. Ha, okay. So itu berkaitan dengan Danau Toba dan ada yang bertanya ini semua dalam kawasan pentas benua ke cikgu? Ya betul. Ini dulu semua dipanggil pentas pentas Sunda kan? Yang kita belajar dekat uh, zaman air batu tu kan bab bab uh, bab dua sejarah kan? Uh, bab dua sejarah kita satu ini semua adalah dipanggil uh, pentas pentas Sunda. Nampak tak? Ah, uh, pentas Sunda. Ini pentas Sunda dia. Ah, uh, nampak tak? Ah, uh, okey. So itulah dia pentas uh, pentas Sunda dulu. Ah, uh, okey. Dulu semua ini okey boleh dilalui dengan berjalan kaki. Uh, tapi sekarang dah tak boleh dah. Kerana apa? Kawasan-kawasan itu apabila Apabila uh, suhu meningkat uh, Ais menjadi Mencair dan proses pengglasiran Maka air laut pun naik Menenggelamkan kawasan-kawasan yang Yang rendah itu uh, Jadilah macam sekarang ini uh, Jadi Kita telah lihat berkaitan dengan Berkaitan dengan tasik Ataupun danau Danau Toba uh, Nampak tak? Kalau kita lihat di sini Inilah dia dalam buku teks kamu ini sungai Irrawaddy di Myanmar ini menam Chao Phraya di Thailand dan juga ini Danau Danau Toba di mana ni iaitu di Indonesia ah nampak tak jadi itulah ah di sini ada sungai Mekong okey di Vietnam begitu juga di sini ada Tonle Sap iaitu di Kemboja ah okey jadi inilah kalau kita lihat kawasan-kawasan kawasan-kawasan uh, tasik dan juga kawasan air perairan. So, ada soalan. Malaysia ialah negara yang berada di luar kawasan lingkaran api Pasifik. Walau bagaimanapun, beberapa siri gempa bumi telah berlaku di Sabah. Pada pendapat anda, mengapakah hal itu berlaku? Ah, okey. Untuk pengetahuan kamu, Lingkaran Api Pasifik ni adalah kawasan di mana kawasan itu ada banyak gunung berapi dan juga kawasan-kawasan gempa bumi. Jadi itu menyebabkan kawasan itu sering terdedah kepada gerakan gempa bumi dan sebagainya. Malaysia tak ada. Tapi Malaysia terasa juga gempa bumi sikit-sikit. Ha, kerana berhampiran dengan negara-negara yang ada yang ada gempa bumi dan gunung gunung berapi. Uh, ya yeah, betul Ain Zulaka. Gunung Kinabalu itu sebenarnya adalah gunung berapi yang tidak aktif lagi. Ah uh, tidak aktif lagi. Betul. Ah uh, okey. Jadi dengan itu maka kita telah pun menamatkan bab yang ke-10. Yes iaitu apa yang kita belajar dalam bab 10 iaitu kita berkaitan dengan okey negara-negara di Asia Tenggara. Okay kemudian kita ada uh, belajar tentang sungai dan tasik serta bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Ya, Gunung uh, Gunung Kinabalu tu gunung berapi yang tidak aktif lagi ya. Memang tidak aktif lagi. Maknanya dia tidak aktif langsunglah selepas ini. Dia tidak ada peluang untuk menjadi gunung berapi lagi tak dia. Ah, uh, dia dah matilah gunung berapi yang dah mati. Ah, uh, ada gunung berapi yang masih hidup lagi yang masih aktif lagi seperti di seperti di Indonesia seperti Gunung Merapi, Gunung Pinatubo. Ah, uh, itu memang Aa, masih aktif lagi. Masih kadang-kadang berasap lagi. Aa, Gunung Kinabalu, Sabah adalah dulu, dulu ber, berjuta tahun dahulu ialah Gunung Berapi. Tetapi kemudian tidak lagi aktif sampai sekarang. Aa, dulu berjuta tahun dulu, juta-juta tahun dulu. ya. So bolehkah dia aktif balik? Tidak. Tidak. Tapi dengan kuasa Allah, aa, bolehlah kot. Kenapa dah tak aktif? Kerana okay, Mungkin uh, apa dia punya saluran. Kamu tahu kan gunung berapi dia ada saluran magma naik ke atas kan. So saluran magma tu mungkin telah terkabus. Okey, saluran magma tu telah terkabus dan dia pergi ke ke gunung lain. Uh, ya yeah, macam terpotong lah sebab telah terkabus oleh tanah-tanah. Jadi sebab itu dia telah pergi ke gunung-gunung lain. Saluran magma tu telah pergi ke uh, ke gunung-gunung berapi yang yang lain. Uh, okay. So bab ini bab 10 memang simple very simple tentang negara Asia Tenggara tentang sungai dan tasik utama dan bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Okey. Uh, ah yeah, ya betul. Sebab okey kamu kena faham bumi ni okey bumi ni sebenarnya dia ada banyak gunung berapi betul. Dan setiap gunung berapi itu Semuanya saluran magma tu datang daripada teras bumi. Datang daripada center of the earth. Okay, so center of the earth tu sebenarnya yang banyak magma. So dia boleh tembus ke mana-mana. Ah -mana. Uh, tembus ke mana-mana gunung berapi. Okay, jadi ada satu gunung berapi kalau yang tertutup, dia mungkin akan keluar pergi tempat lain. Ah uh, macam itulah sebenarnya. Uh, ah yeah, ya betul Santosh. Betul Santosh. Ah uh, okey, bagus. Okey. Baik, so dengan itu kita telah menamatkan bab yang ke-10 pada Hari ini Okay Yes So oleh itu Okay Mungkin selepas ini Cikgu akan sediakan Sedikit latihan Sebelum kelas uh, Pada next week Dan sementara itu Kamu jaga diri Baik-baik Okay uh, Jaga diri baik-baik Dan Okay uh, Jaga makan minum Dan stay at home Study lah eh Sambil-sambil uh, Main game Okay Kita jumpa lagi Pada next class Okay Assalamualaikum Dan bye-bye semua Bye Cikgu Terima kasih okay,